Assalamualaikum. Nama saya Asma Rehana binti Hakim. Hari ini saya ingin membuat popis. Bahan-bahan yang diperlukan ialah irisan pisang, coklat, cheese mozzarella, kulit popia dan air. Pertama sekali kita ambil kulit popia. Yang kedua kita ambil irisan pisang, dua piece irisan pisang. So, kita lipat macam ni. Kita gulung. Lipat lagi. Kita lipat kemas-kemas. Kita masukkan sikit. Lipat kemas-kemas biar waktu goreng nanti tak bocor. Kita gulung lagi. Kita ambil air sikit untuk kita basahkan sikit kulit popia ni. Kita letak sikit untuk lekatkan dia supaya waktu goreng nanti dia tak bocor. Tengok ni, kemaskan popis kita. Jom kita goreng. Okey, kita panaskan minyak dulu. Kita letak popis ni satu-satu. Dua. Nanti bila popis dah perang, kita boleh angkat. Bila kita dah siap goreng, kita akan letak coklat. Kita kena letak coklat ni elok-elok. Kita ratakan. Kita akan letak cheese mozzarella. Tak payah letak banyak-banyak sangat pun. Ikut suka kita je kita nak letak banyak mana. Okey, dah siap dah popis kita.